Travel through time. Yes. Woo, kita masuk mesin masa Doraemon. Woo. Woo. Woo, kita terbang weh. Ini zaman moden. Ini zaman moden weh. Oh, kita berada di tahun 2250. Apa ni? Ikut. Dahsyat. Dahsyat. Ada muzik. Apa hal ada hamster kat situ? Aku nampak hamster. Apa hamster? Hamster weh. Adakah pada tahun 2050 akan ada hamster yang akan menjana kuasa elektrik kita? Kita kacau ya, kita kacau ya. Bunuh ya. Sorry tu. Sorry. Maafkan saya. Ni apa benda ni weh? Berapa orang pula kena tolak ni? Okay, dirify sekarang. Dirify. Jangan layan benda ni. Dirify. Jadi pengikut aku. Okay, aku daripada masa lampau datang mencari pengikut yang baru. Memang bagus. Game ni lah aku cari selama ni. Sorry, sorry. Mudah layak. Sebab tu aku pukul. Tengok. Musnahkan semuanya. Go. My pengikut go. Oh, ni tepat. Apa ni, jana kuasa. Betul lah semua. Besarnya. Menari zapin sikit. Okay, jom. Zapin sikit. Come on. Satu. Dua. Satu. Dua. Satu. Dua. Okay, jom. Oh, motor baru. Oh. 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 Gila-gila. Ini apa benda yang menyala ni? Ada beruk kat sini. Ni beruk dark deception ni. Apa jadi kalau kita stop? Ah! Ah! Boleh ada gi. Weh. Okay, ini apa ni semua? Kenapa ada cahaya kat sini? Apa kata kita cuba? Okay, let's go. This is an animal puzzle. The animal will be shuffled around. Return them to their original position. Easy. Okay, start. Oh, ni rabbit cute ke? Ni rabbit cute. Astaghfirullahaladzim, aku tak pernah main rabbit cute gini weh. Pusingnya lah. Okay. Okay, nampak dah. Nampak dah situ. Pusing. Ah. Ada weapon ke tempat ni? Ni macam keranda. Haa. Huh?
Kasut apa ni? Macam lari laju. Oh, lari lagi. Lari lagi. Lari laju ke apa ni? Dalam ni ada secret weapon. Oh. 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 Eh, tak faham lah aku. Saya mau banyak benda weh. Pistol. Oh, ni bom. Okay, aku pergi. Aku pergi kutip semua. Aku pergi kutip semua. Tengok apa yang ada dekat bandar ni. Lepas tu kita lawang monyet tu. Kita lawang monyet tu. Okay, aku nampak. Dia lambat meletup. Ini apa ni? Oh, machine gun. Makin lama makin upgrade yo kita. Gila-gila lah kita punya upgrade. Tengok oh. Tak nampak macam rusa dah weh. Nampak macam dinosaur dah kita. Boleh buat mati lah benda ni. Sekejap. Allah Akbar. Allah. Allah. Ada anak dia pulak dalam. Weh. Dalam badak sumbu ada badak sumbu. And dalam badak sumbu ada badak sumbu. Dalam badak sumbu ada badak sumbu. Dalam badak sumbu ada badak sumbu lagi. Dalam badak sumbu ada anak badak sumbu lagi. Ah, dia bagi kita flashlight. Mana nak ambil? Lightsaber ingat flashlight. Relax, relax, usah relax. Relax, relax. Tenang, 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 tenang. Kita boleh lawan semua benda yang ada dekat bandar ni. Tenang, tenang, tenang. Mustahkan semua benda saya mu. Mayam, mayam dia, benda kali. Tadi yang kedua, polar bear. Haa, oh, kata poli upgrade sikit. Oh, polar bear pula drive. Allah Akbar. Transformers copyright tu. Oh ni tu. Ush, gagoh gila. Kebal gila. Wow. Aku nak letak tembok je tadi jadi kereta. Ah! Senang je. Mana monyet tu? Mana monyet tu? Ah, betul. Tengok monyet tu muncul lah. Okay, okay, okay. Steady guys, steady guys. Oh. Welcome to the club. Go. Kagohnya. Allah. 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 Ah. Ui. Najo. Wih, terbang! Dia terbang! Dia terbang! Ya Allah, dia terbang! Dia terbang! Dia terbang! Monyet terbang! Monyet terbang! Monyet terbang! Wah! Sikit, saya masuk sikit. Nak apa? Nak apa je? Nak apa? Nak apa? Nak apa? Eh, oh, apa? Apa? Apa je? Senang je. Oh, mampu. Agenak. Yes, mantap. Ni agenak yang kita mahu kan, sniper. Oh. Oh. Canggih gila. Dia duduk. Dia duduk dalam mulut. Steady boss, steady boss. Sikit ke? Nak dia sester A tu ni. Level A. Final boss, final boss. Whoa!
start on music ni. You start dah semua. Mu ingat mu aku percaya ke music ni? Aku tak percaya dah, kena scam dah ni. Wah. Dia nak scam aku lagi sekali weh. Wah, bijak, pintar. Memang pintar gila. Let's go set demo. Let's go. Masuk. Apa benda ni sekarang? Okay, apa benda ni? Okay. Oh. Eh. Ada rusa lain. Oh, rusa imposter. Future self. Oh, diri kita. Kita lawan diri kita. Apa dia nampak macam tough dari kita? Oh. Sabar. Apa benda dia ni? Oh, ada pedang, ada pedang. Kita lawan diri kita saja mu. Ada pedang. Okay. Dia nak fight kita. Oh, dia lepaskan lightsaber pula. Okay. Lightsaber. Oh, fight. Oh, wow. Gila-gila dia punya backflip. Wow. Okay, lightsaber. Relax. Tenang. Okay. Steady. Kita ambil pistol tu. Cuy. Okay, aku ambil dah pistol. Jadi tembok. Jangan ingat mu akan menang lah dengan aku. Aku rusa sebenar. Yang elok weh. Aku punya peluru. Yang elok aku punya peluru weh. Dia buat macam kacang je peluru aku. Dia buat macam kacang weh. Mu nampak tak? Dia elok weh. Mu ingat movie ke ni? Mu ingat cerita Tamil ke ni? Bukan. Ni cerita. Ni game rusa. Astaghfirullahalazim. Dia elok. Okay. Dramatik gila. Aku nak pun. Backflip pula. Yellow. Dia nak fight dengan aku dalam dramatik weh. Okay, fine. You can have me, but you cannot having myself. What the fish I'm talking about? I don't care. Fight me. Hop. Kapan. Oh, dia ganah dia aku. Fine. Tembok je. Tembok je. Yelok. Okay, kau yelok gitu. Kita ambil kat tanah pula. Oh. Aku serang apa golek gitu semua. Oh. Curse of the deer pula. Ada dua ekor pula rusa. Ganah ni. Ya Allah, ganah ni. Sabar. Oh, dua ekor ni lari weh. Dia kejar aku. Astaghfirullahalazim. Oh. Fine. You want to fight me? Wow. AKM. Okay. Give me AKM. Come on. Fight me. Kita kena bunuh seko ni. Oh, tu sakitnya. Bunuh seko lu. Ya, elok weh dua ekor ni. Style gila dia elok. Tengok oh, dia elok aku. Macam Hollywood. Punya movie weh. Tengok oh. Aku doa benda pun. Dia punya elok tu. Macam aku ni ganas sangat. Oh, music dia style weh. Semangat pula aku nak main game ni. Serang je di sana. Serang rusa tu lu. Rusa yang kecil tu. Kau ni biar lu. Kau ni ganas sangat ni. Ada peluang kita serang. Rusa tu macam penat je yang hujung tu. Yang hujung tu kenapa tak gerak tu? Penat ke apa? Oh penat ke? Dia penat. Come on. Fight me. Ni masanya. Hop. Oh, yellow. Memang dok relax saya mau game ni. Siapa yang baru masuk mesti terkejut kan. Tiba-tiba keluar music per Avengers ni. Oh, dia nak tanduk aku. Oh. Udah jenih rusa-rusa ni. Okay, lagi. Oh, lompat. Wow.
ingat you seorang ke boleh tembok-tembok gitu? Aku boleh kau. Dia dua ekor ni sepala saya mah. Tak boleh belah aku. Okay, mampu lah, mampu lah. Sekoi, mampu. Sekoi, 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 sekoi. Kisah semua. Kepada yang 1000 lebih yang tengok aku sekarang ni, kita akan menangkan game ni. Walau apa jua sekalipun yang berlaku kat kita, kita akan menjadi seekor rusa yang berjaya. Wah, kamehameha. Belok, lok. Imai aku, imai aku. Ya dah tahu aku ada boleh berlari. Oh, aku boleh berlari weh. Dia guna lightsaber pula. Apa yang telah berlaku? Okay, masuk alam lain. Okay, okay, you keluar, you keluar. Oh, you ngamuk pula. Wow, jadi gas pula. Astaghfirullahaladzim, apa benda ni weh? Weh, music ni macam cerita Ultraman lah pulak. Apa ni? Apa ni? Oh, weh, dia lepoh tanduk ni. Oh, hantu tanduk ni. Oh, anjing ni pakai tanduk. Bibi pun, anak pun, pulak pun. Astaghfirullah, I cannot brain. Oh, so Transformer ni dia jadi member aku ni. Okay, okay, ni benda pulak eh. Ultraman. Okay, okay, weak attack, barrier, strong attack. Okay, kita go dengan strong attack first. Dia macam pening lah. Dia pening. Okay, weak attack. Okay, patut ke barrier. Barrier time. Barrier tahan, tahan. Oh, dah. Okay, tumbuk je sekarang. Tumbuk. Dia defend lah. Oh, fine. Tumbuk je. Oh, dia dah defend. Okay, mantap. Guys, mantap. Okay, sekarang ni. Okay, tumbuk. Oh, okay, mantap. Oh, kena pun. Haa, main-main aku. Okay, sekarang defend. Defend. Oh, bagus. Okay, sekarang go. Oh, dah sempat pulak. Oh, dia defend. Oh, susah lah. Okay, defend. Okay, mantap. Okay, go. Okay, go. Go. Okay, sabar. Okay, defend. Okay, ni defend. Okay, mantap. Okay, go. With a strong attack. Oh my god. Cannot brain, betul lah. Hide. Apa ni? Okay, barrier. Tapi kita nak mati dah. Oh. Okay, mantap. Okay, go. We attack. Okay, one more. We attack. Go. Mampus lo. Oh, golek. Ha. Okay. Sorry, but the story beyond this point is still in development. The creator. Ni first time aku tengok developer keluar sendiri jumpa aku. Okay, ni first time aku tengok developer keluar sendiri yang tunjuk papa tanda sendiri. Bukan senang. First time. Sebelum ni kita main game lain, developer macam dibuat bug lah apalah. Ni developer keluar sendiri.